Tuan-tuan, kita balik rumah ni, kita duduk, kita tengok anak kita. Daripada nombor 1 sampai nombor 7. Kita tengok anak kita dan kita cakap dengan isteri kita. Sayang, anak kita yang mana agak-agak boleh tolong kita selepas kematian kita? Agak-agak mana ya anak kita yang mampu doakan kita hari-hari? Lalu isteri kita pun cakap dengan kita, bang, masa kita hidup ni, mereka tak pernah tanya. Sebulan sekali mereka nak tanya kita pun susah, bang. Sebulan sekali mereka nak tengok kita pun susah, bang. Mereka kata mereka sibuk dengan kerja. Kalau kita dah mati, mungkin ke mereka ingat kita? Masa kita hidup pun mereka tak ingatkan kita, bang. Kita duduk rumah tinggal 2 orang saja, bang. Kita ada anak 7 orang. Sekarang mereka semua tinggalkan kita. Alasannya mereka cari nafkah. Mereka tak tanya pun kita hari-hari, bang. 7 orang anak tak mampu mesej mak dan ibunya setiap hari. Tetapi seorang ayah dan seorang ibu hari-hari mengingati anaknya. Hari-hari ingat pada anaknya. Hari-hari mereka kenang anaknya. Tetapi seorang anak tidak mengingati ayah dan ibunya. Mereka disibukkan dengan harta, duit, mereka cari duit, Mereka lupa mereka mampu untuk bekerja dengan pengorbanan ayah dan ibu. Mereka lupa mereka boleh menjadi insan yang berjaya seperti sekarang dengan pengorbanan ayah dan ibu. Seorang ibu yang berkorban pukul 3 pagi bangun, tuan-tuan, anak mereka nangis, mereka sanggup bangun. Seorang ayah sembunyikan akan kehendaknya kerana memenuhi kehendak ayah. Sehingga kadang-kala waktu makannya, ketika seorang ayah ini melihat anaknya terlalu suka dengan makanan tersebut, dia sanggup menipu anaknya dan mengatakan, ayah kenyang, ayah tak ada selera lah nak makan, ayah rasa perut tak sedap. Walhal ayah ini lapar, tuan-tuan. Walhal ayah ini perlukan makanan juga, tuan-tuan. Tetapi ketika ia melihat anak-anaknya terlalu suka dengan makanan tersebut, dia terpaksa menipu anaknya dan menipu dirinya. Setelah anaknya selesai makan, tuan-tuan, dia pergi ke dapur dan dia melihat ada cebisan-cebisan ikan. Lalu dia ambil dengan tangan yang lemah inilah, tuan-tuan, dia ambil dan lalu dia kutip cebisan itu masuk ke dalam mulutnya. Tetapi pengorbanan yang dia telah korbankan puluhan tahun, anak ini tidak mampu mengingati ayah dan ibunya, tuan-tuan. Dan inilah yang berlaku sekarang. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan, hari ini kita ingat mak ayah kita? Jangan kita bohong, tuan-tuan, dengan Allah. Hari ini kita ingat ibu kita, tuan-tuan, mak aku makan apa ya? Jangan kita bohong, tuan-tuan. Hari ini kita ingat tak ayah kita, tuan-tuan? Ayahku makan apa ya? Ayahku tengah buat apa sekarang ya? Seperti mana seorang ayah yang ingat anaknya ketika ia berjayuhan dengan anaknya. Ketika anaknya, tuan-tuan, duduk jauh dengan dia, dia akan tanya dengan isteri dia, yang Alung sekarang tengah buat apa ya? Alung tengah makan apa ya? Boleh ke yang Alung duduk kat tempat orang ni? Tuan-tuan, anak yang derhaka diharamkan oleh Allah untuk mencium bau syurga Allah. Tuan-tuan, apakah seorang ayah dia tak rasa kecil hati dengan kita sekarang, tuan-tuan? Tuan-tuan, perkara yang paling kita takut ketika sedang ia berkecil hati, dia dipanggil oleh Allah.
Dan seorang anak dia pun tak tahu, sedang dia berada dalam nazak dan sakaratul maut, dia sedang berkecil hati dengan anaknya. Hati dia berasa dengan seorang anaknya, tuan-tuan, yang tidak mempedulikan dia. Seorang ibu dia tak cakap, tuan-tuan. Seorang ayah dia tak cakap. Tuan-tuan, saya seorang ayah dan tuan-tuan seorang ayah. Pernah tak tuan-tuan cakap dengan anak tuan-tuan, yang tuan-tuan kecil hati dengan anak tuan-tuan? Tuan-tuan mengakulah, saya ayah dan tuan-tuan ayah. Pernah tak kita beritahu anak kita, kakak, ayah kecil hati dengan kau, kak? Abang, ayah kecil hati dengan abang. Kita tak bagi tahu, tuan-tuan. Tuan-tuan, kalau kita seorang ayah yang tak pernah bagi tahu kepada anak kita bagaimana ayah kita dulu masih hidup, tuan-tuan, dia pun tak pernah bagi tahu kita, tuan-tuan. Tapi ayah kita dah meninggal, ayah kita dah mati. Tuan-tuan, apakah ayah kita bawa perasaan kecil hati dia itu dalam liang lahat? Tuan-tuan, jika ayah kita bawa perasaan kecil hati dan berasa hati itu dalam liang lahat, hebat manalah kita, tuan-tuan.